Saya tengah lihat ini bajet, memang bajet sejahtera rakyat, di mana kita lihat rakyat pada keseluruhannya telah pun mendapat faedah. Saya lihat daripada boleh katakan setiap warga lah, termasuk warga pesawah padi, pesawah-pesawah. Saya ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan kerana telah menaikkan bantuan subsidi harga padi yang dulu RM248 10 sen, ini naik ke 300. Saya pun dah lama kita perjuangkan perkara ini dan hari ini telah pun dapat dinikmati oleh pihak petani. Kemudian gaji minimum, gaji minimum pejabat awam RM1,200 dan juga swasta RM1,000. Ini juga memberikan apa ni peluang ataupun memberikan pembelaan kepada golongan-golongan di peringkat bawah. BRIM kita tahu telah pun ditingkatkan. Jadi saya lihat banyak bajet ini boleh memberikan faedah kepada rakyat, terutamanya peringkat rakyat yang patut diberikan pembelaan. Saya ingat golongan petani, kerana kita di belah Aida ni, barat laut ni Selangor, pesawah-pesawah kita ramai akan mendapat faedah. Nelayan-nelayan telah pun dapat faedah bajet yang lepas. Daripada 250, ini naik ke 300. Jadi saya tengok setiap kali bajet yang dibuat, bahawa pembelaan kepada petani, nelayan peternak, ada juga pekebun-pekebun kecil, pasti kerajaan akan memberikan pertimbangan.